salah dua ke. Ambil satu. Ini dah macam tu. Ada. Kalau boleh nak lah. Apa dia? Boleh. Tiket first.
RM5. Ini dua doang tiket. Excuse me. Bisa atas, atas pun main inside. Abang dah RM5 bah? Dia tak ambil, dia tak ada dua pecah. Nah, take one ticket each. Happy ke? Look here everyone. Look, look. Look here. Mami tak join. Jangan letak kepala kat luar tau. Dangerous. Ooh, Ataf, look. Look, say something. Bye. Tapi wire tak nak. Continue. Okay. Shoot continue. Shoot. Press the shoot button.
Okay, bigay na rin continue. In. Show up, skip. Show up, show up. So the arrow. Arrow to kata apa? Left or right? Boleh. So, you want to try different game? So, nak try different game? Yes. Probably get it. Play. Select weapon first. Choose your weapon. On your left. On your left. Look left. Easy, easy. Start. Two-handed. Ada box tu. You should shoot box tu. Shoot the box. Yes. And then press start. Kejap lah. Okay, ready. You saw two hand ada. You saw ada two. Two shield. Shield nak block dia. You saw look around, look around. Oh, in front of you, in front of you. There. Thank you, bagus. Ready? Hit! Shield, shield! Hit! Shield! Hit! Misal, look up! Look up ada apa? Ada apa dah? Okay. Cepat, cepat! Hit! Gitu je, haa! Kayu dia terbalik. Dah, itu kena tu game dia. Anak kita belakang sikit. Batman ke? Ke Spiderman?
Best tak Ataf? Ataf tak payah move. Don't move. Move your hand je. Why? Dia takut lah. Takut ke Ataf?